Assalamualaikum guys, selamat petang. Okey, hari ni aku nak macam belok lagi spot, sambung lagi guys, sebab parit ni cukup panjang. So sepanjang parit ni kita akan terjah lagi hari ni. Semoga ada manis-manis, ada babun-babun, ada monster-monster hari ni guys. Okey, kepada korang yang baru singgah ke sini aku guys, jangan lupa belanja aku, tekan button subscribe, like, comment dan share. Yang mana dah tekan button subscribe, terima kasih banyak-banyak guys. Okey, korang layan video ni sampai habis, jangan lupa tekan button subscribe. Okey, jom. Assalamualaikum. Okay guys, terus ke bawah. Satu lubang tu. Cuba tu. Curam guys. Air naik. Boleh ambil guys. Wih, masya Allah, putus guys. Ya Allah, bosaknya putus lagi guys. Aduh, lanjut guys, pergi ambil lagi guys. Alhamdulillah. Walaupun dalam mulut dah dimata kail satu patah tadi. Okey, satu dua. Oi, habis umpan guys, sat umpan baru. Okey guys. Apa sungguh dia ni? Satu dua. Sikat. Kuat gila guys. Gila ni. Oi. Tarik lagi. Oi. Monster guys. Tu guys. Monster gila ni. Alhamdulillah guys. Monster guys. Ya. Yeah. Strike pertama kita. Monster guys. Huh. Monster gila. Alhamdulillah rezeki guys. Okay guys, alhamdulillah rezeki pertama dah monster. Jom cari lagi guys. Okay guys, lubang bawah ni. Bawah tu besar kat lubang ni. Siput penuh. Penuh siput guys dalam lubang dia. Aduh. Penuh kulit siput. Bosak lubang. Thank you.
guys. Bang lagi sumbat dengan siput ni. Sumbat dengan siput lah guys lubang dia. Tak boleh guys cari lain. Lubang dia penuh siput. Okay guys. Tubuh tu satu lubang tu. Susah sikit guys kat tebing-tebing ni. Betul umpan tak. Wah, dia turun naik. So guys, buang umpan baru. Turun naik. Belum nak ambil ni. Okay, lanjutlah. Cari lain dulu. Besar juga. Ketak kaki tangan lebih guys. Aduh. Woi. Sambar terus guys. Oh, lepas. Letih guys. Sorry lah. Memang letih gila ni. Letih gila guys. Getar tangan-tangan habis guys. Aduh. Sekali je dia ambil guys. Tak ambil ke? Guys, dia ambil lah. Oh.
Okey, satu, dua. Siap. Babun guys. Alhamdulillah. Tak adalah, ni sangat. Boleh lah. Nak masuk ke babun dah guys. Aduh, rezeki kedua hari ni. Alhamdulillah. Jom lanjut guys. Turun naik guys, turun naik air dia. Tak tahu dia nak ambil lubang mana. Oh, ambil guys. Bunyi meletup guys. Ambil. Oh, habis umpan. Habis guys. Aduh guys. Tuh. Dua. Tiga. Monster guys. Monster guys. Oh, yang ni bukan babon guys, ini monster. Monster guys. Monster guys. Hari ni ada monster. Alhamdulillah. Monster guys. Monster pertama kita hari ni guys. Alhamdulillah. Jom lanjut cari lagi guys. Okay guys, satu lubang tu. Tadi ada pergerakan air, tapi tak tahu nak kata. Cubalah guys. Tak mahu lah. Sebelah ni tengok. So guys, tukar umpan sat dulu. Guys. Tu belut monster mati guys. Aduh sayang. Bosak guys tu. Monster tu mati. Ingat dia kena tu kot, kena apa ni, kena masa korek tu kan, kena jengkauk tu lah, ada kena badan dia kot, mati. Bosok guys. Jom lanjut cari. Putus. Besar punya, ingat kan kecil. Aduh guys, tak apa, lanjut. Buat tali baru sat guys. Bawah tu satu lubang. Dia ambil lah guys. Letak-letak dia sapu. Wih, lepas. Eh, apa ni?
susah mancing tepi parit besar ni guys. Letih. Oh. Aduh, pas. Yes, tak memakan dah pula. Yes, tak apa. Lanjutlah cari lain untuk makan lah. Jom cari lain. Okay guys, assalamualaikum guys. Okay, apa tu setakat ni je video aku hari ni. Oh, memang letih. Letih teruk guys, tengok. Tangan jari sampai luka guys. Kuat gila yang tadi tu. Aku dapat pegang. Memang saiz dia bapak mega guys. Bukan bapak mega monster guys. Aku rasa saiz dia memang kilo punya saiz lah. Bukan gram-gram punya guys. Memang besar. Aku dapat pegang badan dia tadi. Tapi memang tak mampu nak tarik keluar. Sebab lagi satu, dalam lubang dia tu ada ada akar guys. Okay, pada korang yang baru singgah ke channel aku guys, layan video aku sampai habis. Terima kasih banyak-banyak. Jangan lupa guys, belanja aku tekan button subscribe, like, komen dan share guys. Okay, jumpa korang di video akan datang. Assalamualaikum.